Saya nak baca daripada keputusan Mahkamah Konstitusi yang menyatakan ya di dalam 2000 ni mahkamah tertinggi di Malaysia ya. The fact that the land has been acquired by the state and will be used for residential purposes makes no difference. The land remains a customary land until the state authority decides to declare it or part of it otherwise. Yeah. In other words, mahkamah persekutuan menyatakan Fakta bahawa undang, uh, tanah itu telah diambil oleh kerajaan Okey Untuk uh, tujuan perumahan atau lain Tak memberi apa-apa kesan Ya yeah. Ia kekal sebagai tanah rizab Sehingga atau bila Pihak berkuasa negeri menurut peruntukan akta Membatalkannya Okey, ini mahkamah tertinggi di negara jadi di manakah apakah yang perlu dibuat? Nah, di sini kita rasa amat kecewa lah ya. Sebab isu bahawa tanah di Kampung Sungai Baru itu adalah tanah Rizal ataupun Malay Agricultural Settlement telah ditimbulkan oleh saudara Muzaffar dan jawatan kuasa seawal Disember. Yep. Seawal Disember 2024. It's already a matter of public knowledge. Tetapi tidak ada apa-apa feedback atau jawapan daripada kerajaan persekutuan Ini adalah obligation dan tugas kerajaan persekutuan Untuk menjawab dan mengambil tindakan apabila rakyat Dan di sini jawatan kuasa Kampung Sungai Baru Menyatakan bahawa ada bukti Yang menunjukkan proses pengambilan tanah itu adalah Tidak sah White ab Show Tidak sah daripada awal Ini apa yang mereka telah uh, mencari dan mendapat Bukankah sepatutnya kerajaan menjawab Dan mengambil tindakan Dan ada tindakan yang sepatutnya kerajaan ambil Di bawah undang-undang Kerana Kerajaan boleh Yang sepatutnya Menggunakan bab empat kanun tanah negara ya Segera mengadakan inquiry Inquiry Ataupun siasatan Mengenai apakah sebenarnya status tanah di kampung Sungai Baru sama ada ia adalah tanah Rizab Melayu atau Malay Agricultural Settlement dan mengapa di dalam suratan hak milik fakta bahawa ia adalah Malay Agricultural Settlement tidak dinyatakan in other words there must have been an inquiry and investigation under the law by the by the federal government ini tidak berlaku ya yeah. uh, Baru-baru ni pemimpin uh, tertinggi negara Diputera Jaya sering menyatakan bahawa Ini adalah negara hukum ya? Ini adalah negara hukum Jadi maknanya law We are a nation of laws Jadi ikut peruntukan undang-undang Jalankan inquiry Supaya status tanah ni boleh ditentukan Ok Dan jika Jika uh, siasatan dan inquiry Menunjukkan Bahawa memang ia adalah MAS land Maka tidak ada pilihan acquisition itu adalah tidak sah. Tanah perlu dikembalikan. Dan apa-apa rundingan yang perlu dibuat oleh kerajaan dan pembangun uh, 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 apa tu, developer terpulang pada pihak kerajaan. Um, dan uh, saya rasa yang isu ni penting kerana dan isu ni telah menjadi uh, uh, controversial kerana uh, tanah di Kampung Sungai Baru tu amat berharga. Kita tahu tu. Kerana di sebelah Jabatan Saloma di depan adalah KLCC, sisi. Tanah tu amat berharga. Tetapi tanah tu telah diambil menggunakan akta pengambilan tanah dan uh, pampasan amat rendah, saya rasa RM450 ya. Yeah. Dan manakala di kawasan saya rasa orang yang biasa yang tidak mempunyai apa-apa pengalaman mengenai property valuing pun tahu dia terlalu rendah. Kerana itu kawasan Golden Triangle Ini yang telah berlaku Jadi pihak yang mempunyai kewajipan untuk menyelesaikan masalah mengikut undang-undang adalah Kerajaan Persekutuan Kerana ini adalah kesalahan atau tindakan yang dibuat oleh Kerajaan Persekutuan apabila menggunakan Akta Pengambilan Tanah dan mengambil tanah itu Manakala ia adalah sebenarnya daripada bukti ini tanah MAS. Ya? Jika mereka tidak tahu, saya tidak tahu. Mungkin mereka tidak tahu apakah status mereka mengikuti apakah dalam suratan hak milik. Tetapi apa pun sekarang tugas dan tanggungjawab kerajaan persekutuan untuk menyelesaikan perkara ini. Itu itu pertama sekali ya. Dan yang kedua juga masalah ni timbul kerana Akta pengambilan tanah itu adalah tidak adil. Kita tahu ni ber, ber, peguam dah tahu mengenai perkara ni ber, berpuluh tahun dah akta pengambilan tanah ni. Kerana ia membenarkan untuk mengambil tanah untuk apa-apa sebab. Saudara uh, kawan saya Zaid Malik uh, akan akan sentuh mengenai perkara ni selepas ini iaitu uh, uh, apa tu keperlembagaan section 31C akta pengambilan tanah dengan mana tanah di kampung sungai baru ni diambil this is what they used to take that land in uh, in kampung sungai baru and that is another issue Yeah. so tanpa melengahkan saya serahkan kepada uh, Zaid Malik untuk sentuh mengenai isu tersebut baik uh, seperti saudara sering telah uh, katalah terdapat isu juga yang timbul yang kita lihat daripada pengambilan tanah di kampung sungai baru iaitu ketidakadilan uh, akta pengambilan tanah 1960 ini di pengambilan tanah 19 uh, pengambilan tanah kampus Sungai Baru ni ada macam-macam isu seperti yang telah dikupas oleh saudara Srendel tapi ia juga menimbulkan isu tentang keadilan penggunaan seksyen 31C akta pengambilan tanah nah seksyen 31C akta pengambilan tanah ya eh, membenarkan kerajaan untuk mengambil tanah atas sebab Uh, saya baca kan mining or for residential, agricultural, commercial, Industrial or recreational purposes or any combination of such purposes. Kenapa kita kata itu adalah satu perkara yang menakutkan ya yeah? kepada mana-mana pemilik tanah di Malaysia adalah ia membenarkan pihak kerajaan untuk mengambil tanah untuk apa-apa sebab bukan hanya untuk uh, kepentingan atau ataupun tujuan awam sebab tujuan awam adalah section yang berbeza. Ini satu A. Maknanya di, bila ada sudah terkata di sini untuk tujuan awam kawasan sini walaupun di luar tujuan awam boleh diambil oleh kerajaan dan kategori-kategori penggunaan tanah itu yang yang dinyatakan kat di titik sini adalah untuk semua kategori-kategori tanah ya untuk apa pun tujuan pun kerajaan boleh ambil jadi ini merupakan perkara yang menggugat hak mana-mana orang Malaysia tentang pemilikan tanah mereka kerana Kerajaan boleh ambil lah Sesuka hati mereka kalau mereka rasa ingin, ingin mengambil tanah itu Untuk apa-apa tujuan Walaupun ia bukan untuk kepentingan sejaga awam ini Mereka boleh ambil Ke, Cara secara tiga satu sini dirangka ya? Yeah. Ia membenarkan kerajaan kuasa uh, Lebih kurang mutlak lah untuk pengambilan yeah. tanah Itu berlanggar prinsip perlembagaan ya? Yeah apa-apa tindakan kerajaan apa-apa undang, undang yang di yang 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 di aa, keluarkan oleh pihak kerajaan ya haruslah mematuhi prinsip kekadaran dia haruslah berkadar dan prinsip kekadaran ini ke kekadaran ini adalah terkandung di dalam perkara 8 perlembagaan persekutuan ya secara ringkasnya apa-apa tindakan kerajaan ataupun, ataupun apa-apa undang-undang yang digubal oleh pihak kerajaan tidak boleh melampau tidak boleh arbitrary ya dan seksi 31C ni dengan, dengan, kalau kita baca dengan bahasa jelas telah melanggar kekandaran ini kerana ini membenarkan kerajaan untuk membuat apa uh, untuk mengambil tanah atas apa-apa sebab walaupun ia tidak memberikan uh, uh, benefit lah kepada orang uh, kepada orang awam ataupun ia tidak ada apa-apa kaitan dengan tujuan awam hak untuk memiliki tanah adalah hak yang di, terlindung dalam perlembagaan persekutuan ya? nasihat saya 31C ni telah me melanggar hak tersebut kerana ia menjadikan seolah tu meremehkan hak memiliki tanah sebab kalau kerajaan boleh mengambil tanah atas apa-apa sebab apa di mana letak terletaknya hak untuk kita memiliki tanah sebab kita boleh kita boleh hilang macam mana cabar betul jadi ya ini ya perangkaan Z31 sini juga adalah tidak sejajar dengan bagaimana kerajaan ataupun negara-negara lain. Kita di sini bukan untuk menidakkan ya kewujudan undang-undang di mana uh, sesuatu negara atau kerajaan ingin mengambil tanah untuk development untuk untuk kebaikan uh, sesuatu negara. Tetapi haruslah mempunyai had ya, yang yang berkadar, yang munasabah. Ya sebagai contoh ya di di negara Australia Terdapat juga atau wujudnya undang-undang untuk compulsory acquisition di mana kerajaan boleh mengambil tanah ya secara wajib lah. Tetapi ya, dalam undang-undang pengambilan tanah di Australia ia telah secara nyata ny uh, mengatakan bahawa pengambilan tanah secara compulsory hanya boleh for public purpose untuk tujuan awam itu sahaja ya nah, ini bermakna apa-apa pengambilan tanah mereka kerajaan harus menjustifikasikan bahawa pengambilan itu adalah penting untuk tujuan awam dan mereka perlu perlulah menjustifikasikan kepada penduduk dan juga kepada orang ramai. mereka bunyi tanggungjawab di situ ya kena undang-undang menghadkan kuasa pengambilan tanah pengambilan, akta pengambilan tanah kita tidak punya hak tersebut. Dia disebut public purpose tapi dia juga meluaskan uh, uh, kuasa pengambilan tanah tu sehingga kerajaan boleh mengambil tanah atas apa-apa sebab tanpa persoalan ya? Yeah. Asalkan ia yeah, apa-apa tujuan lah Dan tujuan tu uh, rekreasi boleh, komersial boleh, semua boleh ya? Yeah. Jadi di mana hak, di manakah pelindungan hak pemegang-pemegang uh, tanah di, di Malaysia ni Sebab isu ini ya, yeah. penting bukan hanya bagi pemilik tanah di kampung Sengah Baru Ia akan sebab kewujudan akta, kewujudan uh, seksyen tersebut Ya, yeah. uh, ia menggugat ke keseluruhan bilik tanah di Malaysia jadi di sini saya telah nyatakan secara jelas ya, kenapa undang-undang itu -undang tidak berperlembagaan saya tiga satu ni memang secara jelas tidak berperlembagaan saya rasa tidak ada orang boleh kata kat saya uh, uh, benda ni berkada ia bermunyihat secara jelas ia tidak bermunyihat dan uh, atas sebab ia adalah satu undang-undang yang eksesif ya, Arbitrary ia adalah satu undang-undang yang tidak berperlembagaan dan ia tidak sah lah jadi apa yang apa yang kerajaan harus lakukan kerajaan seharusnya melindungi hak pemilik ya hak pemilik tanah ya kerana ia adalah satu hak yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan dan undang-undang yang meremehkan hak tersebut ya yang, yang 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 meremehkan hak pemilik ya haruslah dimansuhkan kerana itu adalah tugas kerajaan Jikalau ada hak ya mana-mana orang yang termaktub uh, di dalam a perlembagaan kesatuan ataupun mana, di mana-mana undang-undang lain ia adalah tanggungjawab kerajaan untuk menegakkan ia. Ya. Dan kalau selagi mana mereka gagal untuk membuat sedemikian uh, selagi itulah kita akan memanggil dan kerajaan itu gagal melaksanakan tugas dia. Ya.